kan tidak lah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah ila yaumiddin, amma ba'd. Para hadirin sidang ahli Jumaat sekalian, di pagi hari Jumaat yang mulia ini kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih lagi diberi kelapangan untuk sama-sama kita bertawasi, bertazkirah antara satu sama lain. Kita tahu sayyidu ayyamil usbu', penghulu kepada segala hari dalam seminggu, yaumul Jumaah adalah hari Jumaat. Alhamdulillah, pimpinan kita menjadikan hari Jumaat adalah hari ilmu, manakala hari Sabtu dan hari-hari lain hari cari makan dan hari memenuhi kehendak keluarga. Jadi hari Jumaat yang mulia ini insya-Allah kita cuba sedaya yang mungkin untuk memenuhi waktu yang terluang ini dengan ilmu pengetahuan dan wasaya ataupun wasiah yang baik untuk kita menjadikan penghidupan kita di dunia ini mendapat redha Allah Subhanahu wa taala. Antara elemen yang penting dalam hidup kita yang kebanyakan kita agak tidak benar-benar memahami, yaitu konsep doa dalam hidup kita. Doa itu sendiri adalah ibadat. Doa itu sendiri adalah ibadat. Disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat At-Tirmidzi, ad-du'a'u huwal ibadah. Ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu sendiri adalah ibadat. Kalau difahami daripada hadis ini, doa itu adalah ibadat. Maknanya keseluruhan ibadat tu dicakupi dalam doa. Kerana hampir semua ibadat-ibadat yang kita lakukan, ia ada kaitan langsung dengan doa. Sebab tu Rasulullah sebut ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu sendiri adalah ibadat. Kerana hasil daripada doa itu, kita menzahirkan kelemahan kita kepada Allah. Kita menzahirkan kefakiran kita kepada Allah yang Maha Kaya. Kita menzahirkan kelemahan kita kepada Allah yang Maha Berkuasa. Kita menzahirkan kehinaan kita kepada Allah yang Maha Mulia. Sebab itulah doa adalah ibadat. Di mana Allah Subhanahu wa taala sebut, wa qala rabbukum ud'uni
astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepada aku, nescaya aku akan istijabah. Aku akan menyahut seruanmu, doamu. Bila seseorang hamba berdoa kepada aku, maknanya dia melahirkan sifat lemah dia, sifat kurang dia, sifat hina dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebaliknya, orang yang enggan berdoa, orang yang tidak suka berdoa, dan orang yang tidak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, orang ni disifatkan sebagai orang yang mustakbir ataupun orang yang takabur. Dia berasa dia hebat, dia berasa dia kaya, dia berasa dia lebih, dia berasa dia mulia, dia berasa dia segala-galanya. Buat apa aku nak berdoa? Orang ni orang takabur. Bila orang takabur, Allah SWT sebut, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Orang yang takabur, orang yang agah, sayadkhuluna jahannama, orang ni akan masuk neraka jahannam dakhirin, dalam suasana hina debek, hina dina. Jadi Allah SWT kaitkan doa dengan ibadah langsung. Ud'uni astajib lakum. Berdoa kepada aku, sah aku terima doamu. Sebaliknya, Tuhan sebut selalu, innal ladzina yastakbiruna an ibadati. Sesungguhnya mereka-mereka yang enggan berdoa kepada aku. Ibadah ni mana berdoa kepada aku. Orang yang tak sah berdoa kepada aku, orang ni orang takabur, orang agah. Bila tak sah berdoa kepada Allah, bila tidak mengharapkan kepada Allah, orang ni orang agah, orang bahasa dia hebat. Maka orang ni kata Tuhan, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Orang ni akan masuk neraka jahannam dakhirin, dalam keadaan penuh hina dina, dalam suasana yang hina. Oleh demikian, para hadis semua, bila kita faham bahawa doa itu sendiri adalah ibadat, maka kita kena ingat sungguh-sungguh yang bahawa Tuhan ni dia terlalu dekat dengan kita. Tuhan ni dekat dengan kita. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Apabila mana-mana hamba bertanya kepadamu wahai Muhammad, jauh mana aku dengan hamba, maka kamu kena sebut kepada orang itu, kamu kena wayak kepada orang itu, fa inni qarib, aku terlalu dekat dengan hamba aku. Idza da'ani astajib lahu. Bila dia minta doa kepada aku, bila dia berdoa kepada aku akan terima apa yang dia kehendaki. Allah Subhanahu wa taala dia tidak serupa makhluk. Makhluk kau banyak kita minta dengan dia, kau dia tak kena. Sebab tu kita tak boleh minta dengan makhluk. Jangan minta dengan makhluk, kena minta dengan Allah yang Maha Esa. Kita bertawakal, kita jangan serah kepada makhluk, kita serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hidup kita ni para hati semua, kalau kita selalu berharap kepada makhluk, kehidupan kita akan merana. Tapi kalau kita harap kepada Allah Subhanahu wa taala, kita percaya dan yakin kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan berbahagia. Kita akan berbahagia. Kita boleh tengok pengalaman kita dalam kampung kita hidup. Orang yang selalu berharap kat orang ni,
ataupun orang yang sikit-sikit dia sebut, ataupun mungkin kepercayaan dia rezeki ni bukan daripada Allah, rezeki ni daripada makhluk. Orang ni masalah selalu hidup dalam dunia ni. Masalah. Kadang-kadang kita dengar, aku kalau tidak bersama dengan orang tu gak, siapa nak makan kat aku, siapa nak beras kat aku, siapa nak makan gaji anak aku, siapa gitu, siapa gini. Maka orang ni siapa bila dia hidup dalam suasana tidak menentu dalam dunia. Tapi sebaliknya, kalau kita yakin, dan seseorang yang yakin sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia berdoa hanya kepada Allah, dia harap hanya kepada Allah, maka orang ni berbahagia hidup dia. Berbahagia hidup dia. Kita tengok satu keluarga, harta tak ada, anak 5 orang, tapi dia hidup bahagia, alhamdulillah. Tak ada masalah dalam kehidupan dia. Tapi terkadang orang lain pula kaya raya, anak alhamdulillah berjaya belaka, tapi masya Allah kita tengok kehidupan dia merana, rumah tangga pecah-pecah habis, ahli keluarga terlibat dengan macam-macam gejala dan sebagainya. Pasal apa? Pasal tidak betul-betul pengharapan hanya 100% kepada Allah SWT, tapi kepada makhluk. Ini bahaya. Allah SWT sangat menyayangi makhluk yang selalu memohon kepada dia. Tapi sebaliknya makhluk kalau kita minta banyak-banyak dengan dia akan marah. Sebab tu disebut, Inna Allah jalla thana'uhu wa taqaddasat asma'uhu yaghdab ala man la yad'uhu wa yas'aluh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innahu man lam yas'alillaha yaghdab alaih. Innahu man lam yas'alillaha yaghdab alaih. Siapa-siapa yang tidak suka memohon kepada Allah, yang tidak suka minta dengan Allah, yaghdab alaih, orang ni dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia tak selalu minta dengan Tuhan, orang ni dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dzalika li'annahu laisa syai'un aqrama 'ala Allah min ad-du'a. Kenapa Allah Subhanahu wa taala marah kepada orang yang tidak berdoa? Kerana laisa syai'un aqrama 'ala Allah min ad-du'a. Tidak ada suatu benda yang lebih mulia di sisi Allah, yang lebih dikasihi di sisi Allah minad doa, daripada doa. Tidak ada benda lain yang lebih mulia dan lebih dikasihi oleh Allah selain daripada doa. Lianna du'a, kerana pada doa itu fihi izharul faqri wal ajzi wat tadhalluli wal i'tiraf biquwwatillahi wa qudratihi. Kenapa? Kerana doa itu sebagai lambang, sebagai alamat kepada seseorang yang sanggup menzahirkan kelemahan dia, kefakiran dia, kesusahan dia, kehinaan dia, dan iktiraf biquwwatillahi wa qudratihi, dan iktiraf mengakui kuasa Allah Subhanahu wa taala dan kekuatannya. Itulah doa. Wa ma syuri'atil ibadatu illa lil khudu' lil bari' wa izharil iftiqar ilaih. Dan itulah disyariatkan ibadat sebenarnya. Syariat ibadatnya adalah untuk memperlihatkan, untuk menzahirkan khudu', ketundukan kita, lil bari', kepada Allah Subhanahu wa taala, wa izharil iftiqari ilaih, dan menzahirkan betapa kitanya berhajat sangat-sangat kepada bantuan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ibadat itu sendiri adalah untuk menzahirkan kelemahan kita, menzahirkan kehinaan kita, menzahirkan kerendahan kita, kerendahan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka semua unsur ini terkandung dalam doa. Sebab itulah doa adalah merupakan ibadah.
Was-su'alu fa innahu takabburun wastighna'un wa hadha la yajuzu lil 'abdi. Wa ni'ma ma qil Allahu yaghdab in tarakta su'alahu wa tarabna adama hina yus'alu yaghdabu. Kamu boleh tengok Allahu yaghdab in tarakta su'alahu. Allah sangat marah apabila kamu meninggal minta dengan dia. Idza tarakta su'alahu, Allah tak suka kalau kamu tinggal minta dengan dia. Wa tarabna adama, tapi sebaliknya kamu tengok anak Adam, maknanya manusia, hina yus'alu yaghdabu. Anak Adam, orang makhluk seperti kita ni, hina yus'alu, bila ada orang minta dengan kita, bila kita minta sama-sama anak Adam, yaghdabu, mesti marah. Anak Adam bila kita minta sama-sama kita anak Adam, tak suka. Adapun dengan Allah, kalau kita tak minta dengan dia, sebaliknya dia marah. Wa dzalika li'anna Allah yuhibbu yus'ala min fadlih. Faman lam yas'alillaha yubghidhu wal mabghudu maghdubun alaihi la mahalata. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu wa taala yuhibbu an yus'ala. Allah Subhanahu wa taala suka sangat dia ni diminta kepada dia. Faman lam yas'alillah, dan barang siapa yang tidak meminta dengan Allah, yubghidhu, Allah sangat murka kepada dia. Para hadirin sekalian, mungkin timbul persoalan. Kita minta acak kali, kita berdoa acak kali, tapi tidak diistijab oleh Allah doa kita. Mungkin menjadi persoalan. Ada di kalangan kita tertanya-tanya, apa lagu tu? Maka disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min rajulin yad'u Allah bi du'ain illa istujiba lah, fa imma an yu'ajjala lahu fid dunya wa imma an yaddakhira lahu fil akhirah wa imma an yuddakhira lahu fil akhirah ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin aw yasta'jil. Qalu ya Rasulullah kaifa yasta'jil? Qala yaqul da'awtu rabbi famastajaba li. Rasulullah sebut, ma min rajulin yad'u Allah bi du'ain illa istujiba lah. Tidak ada seorang hamba yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali doa dia tetap akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mesti Tuhan terima. Fa imma an yu'ajjala lahu fid dunya, penerimaan doa oleh Tuhan ni sama ada yang pertama an yu'ajjala lahu fid dunya, sama ada disegerakan sahutan doa dia tu, penerimaan doa dia tu di dunia. Wa imma an yuddakhara lahu fil akhirah, ataupun istijab doa dia tu diterima oleh Allah, disimpan untuk diberi di akhirat kelak. Maknanya mungkin tidak di dunia, tapi disimpan untuk diberi di akhirat kelak. Ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin. Syaratnya, ni syarat doa kita akan diterima oleh Allah sama ada segera ataupun tertangguh di akhirat kelak. Syaratnya sini, ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin. Pertama, dia doa bukan untuk melakukan dosa ataupun pemutusan silaturahim, memutuskan silaturahim. Kalau dia doa untuk melakukan dosa, maka doa tu sah, Tuhan tak terima. Ataupun lebih-lebih lagi memutuskan silaturahim. Doa untuk maksiat kepada Allah. Maksiat ni banyak asal benda tu, benda yang dimurka oleh Allah, dimarahi oleh Allah, maka itu dipanggil maksiat. Dan dalam banyak-banyak maksiat yang khusus disebut sini adalah qati'atur rahimin, memutuskan silaturahim. Ini Rasulullah sebut secara khusus, memutuskan silaturahim adalah termasuk di kalangan maksiat yang special. Maksiat yang special, memutuskan silaturahim.
Macam kita berdoa, ya Allah, Allahumma ba'id baini wa baina akhi. Ya Allah, tolong jauhkan diri aku dengan saudara aku. Ada kadang-kadang kita nak marah dah ke adik-beradik. Baloh dengan adik-beradik, baloh dengan anak-beranak, kita berdoa kepada Allah, ya Allah, aku tak saya temu dengan orang ni, tak saya temulah aku dengan orang ni. Maka doa tu doa yang tidak akan dimustajab oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa untuk melakukan maksiat, doa untuk melakukan dosa tak boleh. Ataupun kita berdoa nak menyusah orang. Kita pergi kepada seseorang, kita berkata, ya Allah, Allahumma ahlikhu, ya Allah, tolong binasa orang ni, tolong mapuh bangat-bangat orang ni. Tak boleh. Doa untuk saudara kita, kaum kerabat kita, tak boleh. Maka doa untuk maksiat, untuk melakukan dosa kepada Allah, lebih-lebih lagi untuk memutuskan silaturahim, doa ni tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, yasta'jil. Doa yang dia nak supaya Tuhan balas segera. Kalau boleh doa pagi ni, petang terima. Tak semesti. Kita tak boleh isti'jal. Kita tak boleh nak gaduh. Doa mungkin kita doa Allah ni boleh jadi 40 tahun akan datang baru Tuhan terima, wallahu alam. Doa Nabi Musa dengan Harun, doa kepada Fir'aun yang mengaku Tuhan, yang menyeksa Nabi Musa dan kaumnya. Lepas 40 tahun baru Tuhan terima doa Nabi Musa dan Harun. Maknanya doa ni tidak semesti Tuhan balas segera. Jadi para desmo, ya pentingnya doa ni kita kena selalu buat, dan kita tak boleh jemu dengan doa. Tak boleh jemu dengan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-matlub min ad-da'i alla yamalla min ad-du'a wa an yad'uwa bi niyyatin sadiqatin wa hudhur qalb wa an yakuna muqinan bil ijabah. Doa, syarat seorang pendoa ni, seorang yang berdoa kepada Allah, yang pertama sekali, ayyakuna da'i, hendaklah orang yang berdoa tu la yamal minad doa, dia tidak jemu dengan doa. Kena doa sama-sama, tak boleh jemu dengan doa. Wa an yad'uwa bi niyyatin sadiqah, dan syarat keduanya dia kena berdoa dengan niat yang sadiqah, dengan niat yang benar, dengan niat yang betul, niat lillahi ta'ala, jangan niat di sebalik. Aku ni saja je doa ni nak tunjuk kat orang, akak tangan tinggi-tinggi saja nak tunjuk kat orang dalam hati, lagu lain. Itu tak betul. Niat biniyatin sadiqah wa hudhur qalb, dan menghadirkan hati, betul-betul kita semacam Tuhan duduk depan. Semacam Tuhan duduk depan. Memang Tuhan kita tak nampak, tapi dia tetap nampak kita. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bui gambaran ihsan kepada malaikat yang mari berupa seorang lelaki, mari jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang panjang, dia panggil hadis Jibril. Dalam banyak-banyak soalan tu dia tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mal ihsan? Dah muayat belaka dah Islam, muayat iman, muayat hari kiamat, kau muayat. Sekarang aku nak tanya, mal ihsan? Gapo benda ihsan? Lalu jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah, fa illam takun tarah fa innahu yarak. Kamu kena menghadirkan hatimu, kamu kena beribadat, dan kamu kena berdoa seolah-olah Allah berada depanmu, duduk depanmu. Memang mu tak boleh tengok dia, tapi tetap dia melihat kamu. Itu kehendak sebenarnya, kehendak doa dan kehendak kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa an yakuna muqinan bil ijabah. Dan satu lagi syarat doa kita akan diistijab oleh Allah Subhanahu wa taala ialah kita muqin bil ijabah. Kita kena yakin sepenuhnya Allah Subhanahu wa taala akan istijab doa kita, insya-Allah. Kita yakin
Kita berdoa dalam suasana kita yakin sepenuhnya, kita percaya sepenuhnya yang bahawa Allah akan menerima doa kita. Pasal kita ikhlas sungguh-sungguh kepada Allah dan kita tidak melakukan maksiat kepada Allah. Doa kita pula bukan doa untuk melakukan maksiat dan malapetaka di atas muka bumi ini. Maka insya-Allah Allah akan menerima doa kita. Lianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabah wa'lamu anna Allah la yastajibu du'a min qalbin ghafilin lahin, min qalbin ghafilin lahin. Ud'u Allah, berdoalah kamu kepada Allah, wa antum muqinuna bil ijabah, dalam keadaan hati kamu betul-betul yakin dengan ijabah, dengan penerimaan Allah kepada doa kamu. Wa'lamu, dan kamu kena tahu, kena percaya, annallaha la yastajibu du'a, sesungguhnya Allah tidak akan menerima, tidak akan istijabah satu doa min qalbin ghafilin lahin, doa suatu orang yang berhati ghafilin, hati yang lupa, lahin, hati yang lara, tak tahu apa mana. Dia tangan dia akak, mulut dia berdoa tapi hati dia naya, tak tahu apa mana. Ghafilin lahin, lupa dan lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kita kena berdoa dalam suasana supaya kita semayang. Kita semayang, kita khusyuk, kita semayang, kita khadha' lillahi taala, khadha' kepada Allah, maka doa kita boleh gitu juga. Bila kita angkat tangan, kita berdoa, kita sebut hajat kita kepada Allah dalam suasana hati kita fokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah para hadirin semua, kita nak berdoa bahasa Arab boleh, tapi biar kita tahu gapo makna tu, gapo kandungnya tu. Ni kita sedap berdoa, punya orang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, berdoa kita betul lah lagu tu, tapi gapo isinya kita tak tahu. Kita kena tahu isi hak kita doa tu. Daripada sebut bahasa Arab yang kita tak reti isi, lebih baik kita sebut bahasa kita. Sebut bahasa kita, Tuhan faham, Tuhan tahu apa kehendak kita. Maka kita takbirkan isi kandungan hati kita dengan bahasa kita, dan kita reti, Tuhan pun maha reti insya-Allah. Daripada kita duduk berdoa hak pelik-pelik, ya kita sendiri tak tahu makna. Khusyuk kita, sedap berdoa tapi isi kandungannya tak tahu apa. Tak betul. Biarlah kita berdoa dalam suasana hati kita khusyuk dan kita tahu apa yang kita nak kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa an yajtaniba mawani'a ijabati du'a. Dia kena, sebelum dia nak berdoa kepada Allah, dia kena yakin, dia kena tahu apa benda yang menghalang doa dia diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang itu berdoa kepada Allah, wa ma'kaluhu haram wa mashrabuhu haram wa markabuhu haram fa anna yustajabu lah. Orang yang berdoa kepada Allah, dia sendiri dia tak khabar makanan dia tu haram, minuman dia tu haram, tempat tinggal dia haram, pakaian dia haram, sumber rezeki dia haram, anna yustajabu lah. Lagu mana Tuhan nak terima doa dia? Lagu mana Tuhan nak terima doa, kata Nabi? Anna yustajabulah. Makan minum haram, pakaian haram, tempat tinggal haram, kenderaan hak dia pakai haram, sumber rezeki sehari-hari dia haram. Anna yustajabulah. Lagu mana Tuhan nak terima doa dia? Pasal dia duduk dalam suasana dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Lepas tu duk marah, apa Tuhan tak terima doa aku, apa dah lambat Tuhan terima doa aku. Ya, dia sendiri tak khabar, dia duduk dalam suasana haram. Masya-Allah. Disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-rajul yutilu as-safara ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-sama, ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram
wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidzalik. Disebut oleh hadis Rasulullah, ar-rajulu yutilu safar. Disebut oleh Rasulullah, seseorang itu dia jalan jauh, maknanya dia musafir. Biasanya orang musafir ni doa dia mustajab. Tapi orang ini jalan jauh, ash'ath akbar, sampai bojeng pun tak ada uruh, nak ayaknya berjalan tu jauh. Yamuddu yadahi ila sama, dia angkat tangan dua-dua belah, angkat tangan ke langit, sebut ya Rab, ya Rab, ya Tuhan, wahai Tuhan. Sedangkan wa mat'amuhu haram, makan minum dia haram, wa mashrabu haram, minumnya dia haram, wa malbasu haram, pakaian dia haram, wa ghudhiya bil haram, dan dia diberi makanan untuk jadi tubuh badan dia, untuk jadi darah daging dia daripada sumber yang haram. Fa anna yustajabu lidzalik. Lagu mana Tuhan nak terima doa dia? Lagu mana Tuhan nak terima doa dia? Wal a'yadzu billah. Jadi jangan sia-siakan doa kita dengan benda-benda ni. Pastikan kita berada dalam suasana redha Allah, maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Qila li Ibrahim bin Adham, ma baluna nad'u fala yustajabu lana. Ibrahim bin Adham, ada seorang anak murid dia bertanya kepada dia. Anak murid Ibrahim Adham seorang ahli sufi, seorang mutasawwif. Dia ramai anak murid, ramai-ramai tu anak murid dia tanya, ma baluna nad'u fala yustajabu lana. Bapa kita, tuan guru kita berdoa sama-sama, panjang bersungguh kita berdoa, angkat tangan dua-dua kepada Allah, tapi Tuhan tak terima juga doa kami. Lalu dijawab oleh Syekh Ibrahim bin Adham, qala li'annakum araftumullah falam tuti'u. Pertama sekali sebab doamu tidak diterima, li'annakum araftumullah falam tuti'u. Kamu semua ni kamu kenal belaka Tuhan, kamu kenal Tuhan, falam tuti'u, tapi kamu tidak mentaati Tuhan. Kenal tapi kamu tidak mentaati, kamu tidak mencurahkan ketaatan sepenuhnya kepada Tuhan hak kamu kenal. Wa araftumur rasulah falam tattabi'u sunnatah. Yang kedua pula, kamu kenal Rasul, kamu kenal Nabi Muhammad, kamu kenal akhlak Nabi Muhammad, kamu kenal perangai Nabi Muhammad, kamu kenal body Nabi Muhammad, tutur kata Nabi Muhammad. Falam tattabi'u sunnatah, tapi kamu tidak turut sunnah dia, malah lawan pula sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak terima mana doa kamu? Wa araftumul Quran falam ta'malu bih. Yang ketiga pula, araftumul Quran, kamu kenal Quran, falam ta'malu bih, kamu tidak beramal dengan kandungan Quran, kamu tidak beramal dengan kehendak Quran. Wa akaltum ni'amallahi falam tu'addu syukraha. Yang keempat dan seterusnya ialah kamu makan segala nikmat yang Tuhan bagi kepada kamu, falam tu'addu syukraha, tapi kamu tidak menunaikan tanggungjawab tanda kamu bersyukur kepada nikmat yang Allah beri kepada kamu. Wa araftumul jannata falam tatlubuha, dan kamu kenal syurga, kamu tahu syurga, nikmat-nikmat syurga kamu tahu, kamu baca, falam tatlubuha, tapi kamu tidak bersungguh menuntut untuk masuk syurga. Kamu tidak bersungguh menuntut untuk masuk syurga. Wa araftumun nara falam tahrabu minha, dan kamu kenal juga neraka, sebaliknya kamu kenal juga neraka, falam tahrabu minha, tapi nampak pesenmu hidup tu supaya tak takut kepada neraka. Nampak pesen kehidupanmu tu, nampak pesen perjalanan hidupmu tu, lam tahrabu minha, kamu supaya tak takut kepada neraka. Wa araftumus syaitana falam tuharibuhu wa wafaqtumu. Yang seterusnya selain daripada tu, kamu kenal syaitan, araftumus syaitan, kamu kenal syaitan, falam tuharibuhu, tapi kamu tidak lawan syaitan, wa wafaqtumu, sebaliknya kamu seia sekata dengan syaitan.
Kamu kena syaitan, tapi mu bukan setakat tak lawan syaitan, tapi kehidupanmu tu semacam syaitan dah. Wafaqtumu, saya sekata dengan syaitan. Wa araftumul mauta falam tasta'iddu lah. Kamu kena mati, kamu tahu mati. Bukan setakat tahu, tengok nah. Kematian depan mata sendiri, kamu tengok orang mati. Falam tasta'iddu lah, tapi kamu tidak bersedia untuk mati. Falam tasta'iddu lah. Wa dafantumul amwata falam ta'tabiru. Bukan kamu setakat tengok orang mati, kamu sendiri yang menguruskan kebumian mati. Kamu menguruskan kematian. Falam ta'tabiru, tapi kamu tidak ambil iktibar dengan apa yang berlaku ke atas jenazah. Wa taraktum uyubakum, dan akhir sekali dah ni paling penting poin juga. Wa taraktum uyubakum, mu meninggalkan keaiban kamu. Washtaghaltum bi uyubin nas, tapi kamu duk sibuk dengan keaiban orang lain. Mu sendiri tak tahu keaibanmu, mu sendiri tak khabar kelemahanmu, keaibanmu, tapi mu nyodok sibuk dengan keaiban orang lain. Mu nyodok kecek urusan orang lain. Mu nyodok sibuk dengan kelemahan-kelemahan yang ada pada orang lain. Kelemahanmu sendiri, kelemahanmu sendiri mu tak cara, mu tak ambil padu dengan urusan keaibanmu. Ni jadi masalah. Maka lagu mana doa kita nak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini masya-Allah, apa yang disebut oleh Ibrahim bin Adham kepada anak murid dia ni sangat-sangat memberi kesan kepada kita kalau kita betul-betul amati. Yang pertama, kita kenal Tuhan tapi kita tidak taat kepada Tuhan. Yang kedua, kita kenal Rasul tapi kita tidak ikut sunnah Rasul. Yang ketiga, kita kenal Quran tapi kita tidak beramal dengan Quran. Yang keempat, kita makan segala nikmat Allah tapi kita tidak bersyukur kepada nikmat Allah. Kita kenal syurga tapi kita tidak bersungguh untuk masuk syurga. Kita kenal neraka tapi kita tidak bersungguh untuk lari daripada neraka. Kita kenal syaitan tapi kita tidak lawan syaitan. Kita tahu mati, kita kenal mati, tapi kita tidak ada persediaan untuk mati. Kita urus kematian orang mati, tapi kita tidak ambil iktibar dengan kematian itu. Dan akhir sekalinya, kita tak kenal keaiban kita, tapi kita lebih kenal keaiban-keaiban yang ada pada orang lain. Itulah antara benda yang menyebabkan doa kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita tidak boleh sekali-kali jemu dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita kena ingat bahawa doa ini perlu kepada kita ulang sama-sama. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doa dia tidak panjang, tapi dia panggil jawami'. Doa Rasulullah ni jawami'. Jawami' ni maknanya satu kalimah tapi makna dia banyak. Erti dia banyak, kandungan makna dalam kalimah yang disebut Rasul itu banyak. Jadi Rasulullah tidak berdoa khusus dak. Dia berdoa secara umum, jadi segala apa dia nak ada dalam doa tu. Contohlah, kadang-kadang kita nak satu benda, kita doa benda tu je. Kalau orang jantan dia berdoa, ya Allah, Allahumma rzuqni zaujatan hasanah jamilah. Ya Allah, aku tak ada bini lagi ni, kalau boleh nak bini comel. Artinya pula, aku tak ada suami lagi ni, kalau boleh aku nak suami handsome. Bukan salah doa tu, tak salah, tapi hak tu je boleh je kalau kita doa tu. Tu sajalah. Sedangkan kalau kita berdoa keseluruhan, sebagaimana diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar.
Ya Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, aku mohon kepada kamu, kepada engkau ya Allah, atina, rezekikanlah kepada aku, bawa marilah kepada aku, fid dunya, ada dunia ni hasanah, kebaikan. Maknanya segala kebaikan ni hak ada atas dunia ni, berlaku kat aku. Rezeki murah, hidup segar bugar, anak pinak sihat molek, bahagia molek, bini comel, tok lelaki handsome, semua sekali termasuk dalam fid dunya hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dia juga di akhirat juga kebaikan. Dunia kebaikan, akhirat kebaikan. Apa lagi? Segala keistimewaan, segala keselesaan. Dunia baik, akhirat baik, hak itulah hak kuno. Itu disebut jawami'ul kalim. Apa yang diucap oleh Rasulullah walaupun pendek tapi mencakupi semua benda. Wa qina adzaban nar, dan jagalah, kawalah kami daripada azab neraka. Walaupun pendek tapi mencakupi semua. Inilah antara benda yang selalu diajak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan selalu dilakukan oleh Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Semua kenikmatan dunia, semua keselesaan dunia, semua kebaikan dunia awak mari berlaku. Dan semua kebaikan akhirat juga awak mari berlaku. Jadi tak ada benda hak tinggal. Tak ada benda hak tinggal. Tapi kalau kita hanya doa khusus, satu je lah hak kita sebutnya, banyak lagi benda hak tinggal. Banyak lagi benda hak tinggal. Jadi insya-Allah kita pastikan kehendak dan doa kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa Nabi juga, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana, wahai Tuhan, la tuzigh qulubana, jangan kamu sesatkan hati-hati kami, ba'da idh hadaitana, lepas pada kamu bagi petunjuk kepada kami, lepas pada kami terima petunjuk daripada Allah ni, daripada kamu ya Allah, bolah sesatkan kami, minta maaf, bolah sesatkan kami, janganlah sesatkan kami. Pasal hati kami ni hati, benar, bila sebut nama hati ni dia golek balik sombong, sekali kau tu, sekali kau ni. Maka tolonglah ya Allah, jangan lagi sesatkan kami setelah kamu bagi hidayah kepada kami. Ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah, dan berilah kepada kami, hebahkanlah kepada kami segala kerahmatan yang kami harapkan di dunia baik, di akhirat baik. Wa hab lana min ladunka rahmah, rahmat daripada kamu. Innaka antal wahhab, sesungguhnya kamu sebaik-baik dan sebenar-benar pemberi. Innaka antal wahhab, innaka antal wahhab. Masya-Allah. Para hadirin semua, doa main peranan yang cukup besar dalam hidup kita. Oleh demikian, kita tengok masa-masa dan peluang-peluang yang sebaiknya untuk kita kemukakan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia ada masa-masa yang sesuai, dan kebanyakannya doa pada masa ni akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Masa-masa yang mustajab, doa kita yang perlu kita ambil peluang. Disebut wa alaihi an ya'lama anna lid-du'a'i awqatin wa ahwalan yakunul ghalibu fiha al-ijabah. Di sana ada beberapa keadaan, waktu-waktu yang kalau kita berdoa padanya, insya-Allah pada ghalibnya doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana? Zalika, yang demikian itu, mana masa-masa yang perlu kita berdoa dengan molek ni. Masa yang kita boleh ambil peluang untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali, kathuluthil lailil akhir. Masa yang paling mustajab untuk kita doa dipanggil thuluthul lail. Thuluthul lail makna dia 1/3 malam. 1/3 malam. 1/3 malam ni pukul berapa? Lebih kurang. Pukul 3, pukul 4, pukul 5 pagi tu thuluthul lail. Thuluthul lail.
Maknanya 1/3 malam kita bangun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada ruang semayang, ambil air semayang, ambil wuduk semayang. Semayang. Tak perlu banyak. Kadang-kadang kita buat banyak sekaligus puas. Bangun semayang 10 rakaat sekaligus. Lepas tu 10 tahun pula baru temu dengan semayang malam. Tak betul. Buat sekadar hak kita berasa kita boleh kekal. Khairul a'mali 'inda Allah adwamuha wa inqal. Sebaik-baik amalan yang disayangi oleh Allah, yang dikasihi oleh Allah, adwamuha, hak kita boleh buat sama-sama, wa inqal, walaupun benda tu sikit. Paling tak ada bangun semayang lepas 2 rakaat tahajud, paling tak ada 2 rakaat tahajud, lepas tu witir 1 rakaat ataupun 3 rakaat. Tak berat pun. Dan benda ni insya-Allah kita tak jemu untuk kita buat sama-sama. Tapi kalau buat banyak-banyak sekaligus, lepas tu tak berhenti dah. Nah. Thuluthul lail. Waktu yang mustajab thuluthul lail. 1/3 malam. 1. Wa ma bainal adhan wal iqamah. Satu lagi masa bainal adhan wal iqamah, antara ban dengan iqamah. Lepas pada ban kita sembahyang sunat, lepas tu kita berdoa ketika tu. Sapalah kepada orang iqamah. Masa yang mustajab bainal adhan wal iqamah. Yang kedua, wafis sujud. Masa kita sujud. Kalau kita tak jadi imam. Kalau kita jadi imam boleh juga, takut-takut. Ada orang dhaif, ada orang sakit belakang kita sujud sampai setengah jam, pakai tak bangun dalam orang belakang kitanya. Tak boleh. Kalau kita sembahyang tidak, sembahyang sunat kita tidak beriman dengan siapa-siapa, masa kita sujud tu kita berdoa kepada Allah. Masa kita sedang dahi kita rapat ke bumi, kita berdoa kepada Allah apa hak kita nak. Wa yaumal jum'ati, supaya hari Jumaat hari ni, sepanjang hari Jumaat hari ni insya-Allah doa kita berpeluang cerah untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kita buat hari cuti hari Jumaat ni, hari ilmu, hari untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa awqatul ittirar, dan pada waktu-waktu kita tertekan. Ittirar makna kita dalam suasana kita susah. Waktu-waktu kita susah, bila kita kena musibah apa-apa, musibah apa-apa, kita sakit kronik ke, anak-anak kita ada masalah ke, keluarga kita menghadapi musibah apa-apa, masa itu dipanggil masa ittirar. Masa kita adalah suasana terpaksa, terkena musibah, maka masa tu insya-Allah doa kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa halatas safari wal maradi, juga masa doa kita diterima oleh Allah masa kita musafir. Masa kita bermusafir, wal maradi, dan masa sakit. Musafir pula kena tengok niat musafir itu untuk apa. Niat musafir tu, kalau niat musafir untuk pergi tempat disko, tak termasuk ni. Niat musafir untuk pergi lara-lara, tak termasuk. Tapi kalau niat musafir untuk ziarah anak beranak, niat musafir untuk pergi umrah, niat musafir untuk pergi Mekah, niat musafir untuk pelajaran, untuk pendidikan dan sebagainya, ni dia panggil betul-betul musafir. Dan orang yang dalam suasana musafir ini, doa dia mustajab. Doa dia mustajab. Sebab itulah kita nak tahu orang musafir tu, doa itulah kepada kami, sebab dia orang musafir tu insya-Allah doa kamu mustajab. Wa ghairu dzalika min awqatil ijabah, dan lain-lain lah. Maknanya ini antara masa-masa yang amat digalakkan untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak semestinya lain pada waktu ni doa tak terima, dak. Tidak, cuma ghalibnya, kebanyakannya Allah SWT tidak menolak doa-doa yang dilakukan pada ketika ini. Jadi para hadirin semua, insya-Allah kita mengharapkan semoga kita dapat mengubah diri kita untuk kita jadikan amalan doa ini sebagai paksi kepada segala amalan-amalan lain yang kita lakukan insya-Allah. Siru ala barakatillah. Aqulu qawli hadha
وأستغفر الله العظيم لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. قبل الله.